Okey, video kali ini kita akan buat minor service yang mana dah sampai 6 bulan ataupun 10,000 km dah patut kena servis. Okey, saya menggunakan minyak Mizu minyak yang berkualiti dan minyak yang terbaru dari Mizu. Video yang akan datang saya akan kongsikan kepada anda apa itu APISP, GF-6A, Ester formulation. Consider subscribe, okey? Okey, kita akan gunakan 4.3 liter. Buka oil cap. Tujuannya supaya mempercepatkan minyak keluar. Dipstick pun kita tarik, kita biarkan tergantung macam tu. Sediakan oil pan. Gunakan soket 17mm bersama ratchet. Kita buka drain plug ni. Okey, untuk ikat balik oil drain plug ni tak boleh terlalu ketat takut dia merosakkan alur dalam tu dan dia boleh leaking. Okey, untuk torque spec untuk oil drain plug tadi, kita tengok spek dia. Okey, oil drain plug bacaan dalam Newton meter 39 Newton meter tambah 5 Newton meter. Okey, saya akan gunakan torque wrench bersamaan dengan soket 17mm dengan torque wrench. Okey, kita ikatkan dia ikut spek pada enjin 4B11. Okey, torque spek dia 39 Newton meter tambah 5 Newton meter. So sama dengan 44 Newton meter. Okey, saya set dekat torque wrench ni 42 Newton meter saja. Agak-agak lah. Kalau tak ada torque wrench, pakai ratchet pun boleh. Tapi agak-agak kurang lah. Jangan terlalu ketat Okey, kita ketat pusing dia sampai bunyi klik tu. Okey, dah ikut sukatan. Okey, dah. Diam. Okey, kemudian kita akan buka oil filter pula. Okey, saya gunakan universal oil filter winch dengan ratchet. Okey, kita longgarkan dia, kita pusing pakai tangan je. Okey, sebelum pasang oil filter yang baru, kita sapukan sikit minyak hitam pada oil ring dia. Okey, kita lap sikit, bersihkan dulu.
Okey, nak pasang oil filter ni kalau ikut spek dia 14 Nm. Tapi pasal disebabkan dia ada O-ring, kita ikat pakai tangan pun boleh. Biasa orang ikat pakai tangan je. Okey, cun. Kemudian bolehlah kita masukkan minyak. Ya, betul minyak ni. Baru isi minyak enjin dah bunyi macam F1. Okey, kita habiskan 4 liter. Dan kita akan tambah lagi 300 ml. Okey, kita cek sekuatan minyak. Terlebih sikit tak apa sebab minyak belum lalu lagi dekat oil filter. Okey, kita tutup oil cap. Okey, kemudian kita nak bersihkan air filter. Okey, yang mana guna air filter original, air filter kertas tu, elok 6 bulan ke setahun sekali tukar lah. Tapi saya gunakan air filter aftermarket. Cuci tembak pakai angin je lah. Agak-agak bersih, tak ada habuk tu, okey lah tu. Okey, dah bersih. Pasangkan balik. Masuk dan klikkan. Macam mana buka, macam itulah pasang. Okey, kita start enjin. Bagi enjin running sampai air ideal. Okay, sementara nak tunggu enjin panas sampai ideal. Okay. Kita check dulu ada leaking tak bawah ni. Macam tak ada leaking. Kita check satu-satu. Oil filter. Okey, tak ada leaking. Oil drain plug. Okey, tak ada leaking. Okey, tak ada leaking. Ya. Okey, bolehlah turunkan balik kereta. Kita tukar sekali service reminder ni. Tukar yang baru. Okey. Sisa minyak hitam tu janganlah pula korang buang dekat longkang rumah korang. Peliharalah alam sekitar. Simpan dalam botol dan kita boleh hantar kat pusat recycle. Okey, kita nak reset servis. Kita off engine dulu. Kita pusing kunci satu
sekali pusing dan kita tekan info button. Kita slide kepada lambang spana tu. Kemudian kita tekan dan hold sampai dia berkelip. Lepas dan tekan sekali lagi untuk clear. Okey, dah reset servis. Okey, kita setkan semua kepada kosong. Okey, lepas tu kita on ignition dan start enjin balik. Okey, kita akan off enjin dulu untuk kita cek balik minyak hitam kat depan. Okey, akhir sekali kita double check. Bila enjin dah running ke seluruh bahagian dalaman enjin. Okey, kita cek minyak semula. Okey, pada dipstick ni. Okey, pada lubang bulat tu okey, takat yang mencukupi. Okey, sekiranya minyak hitam korang terlebih, okey, bolehlah pakai kita pump dalam lubang dipstick tu. Gunakan pipe penapis air rumah korang dan sambungkan kepada kepala penutup sabun dan pumpkan dia keluar. Okey, sekiranya ada komen, tinggalkanlah di ruang komen di bawah. Okey, terima kasih.